Projek High Council easily one of the best TV shows ever produced. 10 episod yang ditayang itu penuh dengan roller coaster emotion dan juga menggariskan masalah-masalah sosial yang berlaku di kalangan pelajar. Dalam video ini aku akan beritahu pasal apa Projek High Council bagi aku berjaya menjadi sebuah fenomena, serta kenapa benda-benda kecil macam mempromosikan rokok ketika mengarut tu adalah sesuatu yang akan menyebabkan dan meletakkan industri filem kita ke belakang. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Mat Don. Sekali lagi dengan aku, Mat Don. Projek High Council telah pun melabuhkan episod akhirnya pada Sabtu lepas. Walaupun aku tak pernah berkenan dengan episod 10 tu yang aku akan explain lepas ni, tapi keseluruhan siri ni boleh dikatakan memang layak mendapat standing ovation. Penuh dengan roller coaster punya emotion, in-depth terhadap karakter, menggariskan masalah-masalah sosial yang ada di kalangan pelajar asrama dan juga pelajar sekolah menengah, serta memberikan kita satu skrip yang kita rasa memang sangat-sangat best. Kalau hampa perasan, waktu lepas buat meet and greet antara cast dan juga audience, penonton, peminat, sambutan sangat-sangat menggalakkan, penuh orang kata ruang legar tu dengan penyokong-penyokong lepas, fan-fan lepas daripada masuk sampailah ke ruangan utama. Dan boleh kata 1% ataupun 90% fan yang ada di situ adalah orang muda, remaja. Jadi kenapa filem ni sangat dekat dengan remaja? Adakah sebab cast dia handsome ataupun banyak followers? Dan ini membuktikan yang walaupun hang letak cast-cast yang handsome ataupun selebriti-selebriti yang ramai followers, dia tak menjanjikan yang filem atau siri yang tu akan viral. Aku boleh ambil contoh, tapi aku tak mahu lagi orang kata backlash sikit, so biarlah. But itu indikator, sebab kalau betul Mierul Aiman sebelum ni tak ramai followers, Daiyan Trisha cakap memang ramai. Amir Ahnaf yang sebelum ni orang kurang kenali dan lo ni pakat dah mula viralkan lakonan-lakonan lama dia dan juga orang kata mula follow dia dekat social media. See the impact a good film or TV series menaikkan populariti pelakon itu sendiri, bukannya pelakon itu menaikkan populariti filem itu. So it's the other way around. Siri ni bukan saja skrip dia power yang aku rasa teratur daripada episod 1 sampai 9, sebab 10 aku tak suka sikit ending dia, saya explain, tapi skrip dia memang teratur. Kita boleh tengok yang kalau kita nak sembang pasal adat dan tradisi ni, pasti apa benda tu bertahan kurun lamanya? Pasti apa sebelum ni orang tak war-warkan, ada orang tak cakap? Sebab kita dah tanam daripada awal, daripada benih dia tu. Kenapa tengok Naim, Kahar, antara student yang dah lama dalam tu, daripada form 1 lagi. Jadi daripada form 1 lagi, lepa dah disuntik benda tu, dah diajak tentang tradisi tu. Jadi lepa kena akur, masuk form 1 mentah, sure apa, follow the rules. Itu yang kita ajak. Jadi untuk membidah apa orang kata tradisi ni ataupun untuk menghancurkan, kita kena main orang luar, dan orang luar tu adalah Fakri. Jadi kalau pun tengok sepanjang siri ni, yang menyoalkan tentang benda ni hanya 2 orang saja, dan kedua-dua ni adalah orang luar, iaitu Fakri dan juga Mia, yang kedua-duanya adalah watak rebel. Mia rebel terhadap parents, Fakri rebel terhadap kehidupan dia sendiri. Selain daripada itu, camera works dalam siri ni juga sangat cantik. Kalau pun tengok fighting sequence dia memang power, lebih power daripada filem aksi yang ada dekat Malaysia ni. Not all, tapi ada yang box office malah nak sebut. Tapi camera works waktu fighting sequence sangat-sangat best. Ada shot yang waktu dia nak keluarkan rasa macam orang kata anxious terhadap karakter tu, dia letak shot betul-betul dekat dengan karakter tu, supaya kita pun boleh rasa macam kita my pressure karakter tu untuk cakap apa yang perlu diberitahu. One take punya shot waktu fight antara form 4 dan form 5 itu memang power. Walaupun pendek, tapi aku sangat suka. Aku rasa macam aku ulang scene tu 2-3 kali. Really good. Cinematography, the whole thing, kedudukan lighting, karakter, rule of third, everything sangat-sangat enak untuk kita tonton. Editing, ini dihancurkan sikit oleh LPF, sebab ada shot yang LPF potong yang buatkan siri ni nampak macam apa orang kata capi tau, something, aku lupa ayat dia. Dia tiba-tiba dia jump ke scene lain, jadi agak potong steam. Dan kalau hang dah lama tonton filem, hang akan nampak benda tu yang ni bukan kesalahan editing, tapi ini orang lain yang eja untuk buat jadi macam tu. And the real reason aku rasa siri ni dekat dengan penonton remaja, menjadi fenomena, adalah dia portray remaja dengan betul. Bagi aku, remaja yang kurang connection dengan parents, yang daripada form 1 dah dihantar ke sekolah asrama, kemudian dah tak diambil tahu macam Kahar. Kemudian anak-anak yang nak buat everything for the parents, pada parents didn't notice. Dia usaha nak kasih sayang parents, tapi parents abaikan saja, sebab ada adik-beradik yang lain. Rebel terhadap sistem, rebel terhadap keluarga, rebel terhadap tradisi yang mengongkong. Dan kalau hampa baca ulasan-ulasan penonton-penonton yang tonton waktu pukul 12 tengah malam tu, yang sampai membuatkan dia trending lepas dia habis tayang, hampa boleh baca yang orang, yang kebanyakan students kat situ kata dia related dengan siri ni. Apa yang diberitahu, aku duduk sekolah asrama dulu, memang benda ni berlaku. Ini yang masalah-masalah kita. Masalah kita tak mau jibam, tak ada setengah perkara. Setengah perkara ni hang kena beritahu kat mak, benda-benda yang bercanggah dengan orang kata humanity, dengan sense lah, you know, your sense tu. Jadi hang kena beritahu, kena jibam. Tak boleh duduk diam, otherwise dia akan jadi macam ni, akan teruk. Sebabkan apa yang dipotret, ditunjukkan, ditulis dalam Projek High Council ni sangat dekat dengan penonton remaja dan juga ex-students sekolah asrama ataupun ex-students sekolah menengah sendiri, yang menyebabkan dia dekat, bukan saja dekat fans yang ramai yang muda ni, malah orang yang dah berumur ataupun orang dah habis sekolah pun boleh relate dengan benda tu. Dan bagi aku, siri ni memang layak untuk dijadikan fenomena, memang layak untuk mendapat standing ovation, memang layak untuk diangkat sebagai salah satu siri terbaik lokal sepanjang hayat. Untuk ending, kenapa aku tak suka ending? Okey, dia macam ni. Bagi aku sebelum episod terakhir ditayangkan, aku dah sembang dengan kawan aku yang mana dia kata adakah malam ni emotion akan terganggu lagi, sebab episod 9 dia dah mengganggu emotion kita, Mak. Episod 9 memang padu, memang aku tak expect langsung dia jadi macam tu. Memang well written. So aku expect episod 10 ni dia akan bagi. Aku tak expect ada scene fighting langsung, tapi aku expect the emotion akan jadi macam tu. So aku cakap kat kawan, kata dia harap, member aku, dia harap kata takkan ada kematian. Tapi aku sebaliknya, aku anggap kematian itu perlu, sebab manusia ni takkan belajar daripada kesilapan dan kesalahan sampai kematian berlaku. Tak bermaksud apa yang terjadi dalam High Council ni tak teruk. Ya, memang teruk, tapi hang dah bagi something yang brutal tau. So memang brutal habis. Muka Naim hancur kena bedai. And masalah-masalah yang digariskan tu memang critical, sampai melibatkan polis. Jadi kematian is the only way to stop all this nonsense bagi aku. Dan kematian juga bagi aku yang boleh membuatkan kahar jibam, iaitu watak ayam. Kalau ayam meninggal dan disebabkan ayam tu lah Fakri pergi jumpa kahar, dan kahar sendiri yang, you know what, decide okay, semua jibam. Dia yang start jibam dulu dan orang lain ikut serta. You have to suntik the sense into him by death. Death not to only the High Council, tapi juga to ayam. Sepatutnya bagi aku. Dan sebab tu aku tak orang nak suka, it's not because aku tak suka happy ending. Aku suka happy ending boleh je, you know, the closure between the families, apa semua ni, bonding balik, okay je. Pada impact tu untuk change the whole students, aku rasa kurang. So sebab itulah aku rasa episode 10 ni agak lag sikit. Sebab tu rating yang dalam otak aku dah nak bagi 8.8. Tinggal final episode saja. Terzak aku terpaksa bagi 8.5. Untuk masalah Public Health Malaysia yang kata filem atau siri ni mempromosikan rokok, sampai design poster macam pelakon-pelakon yang berlakon sebagai budak sekolah dalam siri ni adalah papet, which is rude lah. Kalau bagi aku tengok macam, weh, kau ajak gila macam nak tuduh yang lepas ni papet, padahal lepas berlakon memerat bagi sepenuhnya untuk menjayakan karya ni, nak tuduh lepas papet. Dan apa yang trigger aku lebih adalah bila Yusof Haslam cakap kata suruh kurangkan tayang scene macam tu. Kalau hangpa baca artikel tu, dia ada cakap yang ya, dia faham benda tu untuk tunjukkan kenakalan lah apalah, tapi jangan keterlaluan. Dia kata this ayat ni come from a man yang kecewa dengan lembaga penapisan filem terhadap filem yang dia produce, iaitu Harum Malam. Kalau saya kecewa dengan Harum Malam, saya rasa Harum Malam patut terbuka sikit minda mereka, pemikiran mereka. Come from that man. Kemudian orang yang produce Bosnia Jelah Hitam, KL Gangster, how would you feel kalau orang kata filem KL Gangster ni mempromosikan gangsterism sangat, filem Bosnia Jelah Hitam ni mempromosikan rempit? How would you feel kalau orang cakap macam tu? Padahal it's important to the storyline, to the characters. Padahal Public Health Malaysia, kalau hang tonton scene-scene merokok mai daripada student-student yang bermasalah dan juga student-student yang rebel, dan kalau hang nak prevent benda tu jadi, hang prevent benda tu dekat real life, bukan dalam filem. That filem jibam tentang keseluruhan masalah sosial, masalah budak-budak merokok di usia remaja, hubungan songsang ketika di asrama, membuli, bergaduh, masalah-masalah remaja yang digariskan. Kita kata Projek High Council ni jibam everything untuk bagi masyarakat, untuk bagi orang macam hampa ni yang buat kelompok PSA ni, tu ambil benda tu dan war-warkan untuk prevent benda tu berlaku lagi. Ada orang reply kat aku, benda make sense apa, janganlah normalizekan benda ni. Normalize tak ada dalam filem. Hang nak normalize, hang nak cakap pasal normalize, hang pergi cakap kat cikgu-cikgu yang dalam real life melawat lucah depan students. Jangan normalizekan benda tu. Jangan normalizekan hantar payslip dekat hampa punya future majikan bila mereka minta, sebab benda tu boleh lowball hampa nanti time hampa minta salary. Benda tu barulah jangan normalize. Merokok dalam filem, apa benda yang ditunjukkan dalam filem, itu bukan untuk normalize, but important to the storyline dan juga characters. It's a fiction. So tak perlu nak cakap macam benda ni mempromosikan apa ke. Itu nasib baik dia tak tayang jenama kotak rokok, nasib baik dia tak letak ujung tu logo kata sponsor oleh Dunhill. Mungkin time tu barulah boleh kata memang mau promosi orang rokok. Tapi dah, disclaimer dah ada, rating pun 18, apa lagi hamak. And Yusof Haslam, you sendiri request yang LPS suruh berfikiran terbuka, but your words dalam utusan online tu macam bercanggah, macam minta pula supaya LPF kekang semua benda. Oh, siap bagi tahu kata platform streaming Viu dan Netflix pun sama. So susah lah macam ni. Industri dah bagi dah kat kita benda yang bagus untuk kita nilai, untuk kita orang kata compare with ada untuk strive untuk bikin filem yang lebih baik daripada ini. Tapi instead of meraikan fenomena Projek High Council, hampa choose untuk nitpick benda tu dan jadikan sebagai benda tu macam negatif. Public Health Malaysia boleh ambil pelakon High Council untuk buat satu kempen jangan merokok di kalangan remaja, tapi buat bagi budak-budak tu nampak macam puppet pula dah. And Public Health Malaysia, I think you guys memang low lah, memang low. You guys boleh buat benda lain, tapi you guys choose untuk right issue Projek Council ni, right popularity Projek Council ni untuk nampak macam hampa baik. So that's about it lah. Tahniah buat Anwar Yashraf, tahniah buat Zulaika Zakaria, tahniah buat writers dia semua, all the cast, all the behind the scene punya people. Congratulations, you guys deserve the standing ovation. You guys deserve everything good that comes with Projek High Council. Semoga lepas ni boleh produce something yang orang kata lebih tinggi daripada Projek High Council, bukan dari segi fenomena tapi dari segi dia punya kekuatan, apa orang kata kepaduan Projek High Council ni. Right, thank you for watching. Kita jumpa lagi next video. Bye bye.